Assalamualaikum dan salam sejahtera. Berita Perdana edisi Ahad 20 Jun. Saya Syahrul Sarapudin. Dan saya Magrul Gambang. Saksikan paparan utama malam ini. Jawatankuasa dianggotai wakil kerajaan dan pembangkang dibentuk teliti aspek penting sebelum Parlimen dibuka. Tambahan bekalan vaksin COVID-19 oleh pembekal utama kerajaan yakin sasaran imuniti kelompok mengikut jadual. Jawatankuasa yang dianggotai wakil kerajaan dan pembangkang telah dibentuk untuk meneliti aspek-aspek penting sebelum persidangan Parlimen diadakan. Menurut Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin, keputusan pembukaan persidangan Parlimen akan diputuskan oleh kedua-dua pihak kerajaan dan pembangkang di dalam jawatankuasa berkenaan. Jelasnya, kerajaan perlu memperhalusi semua perkara bagi mengelak timbul masalah selepas pelaksanaannya. Kerajaan juga perlu mengambil kira sama ada persidangan boleh diadakan secara fizikal atau hybrid dan pelaksanaan tersebut perlu selari dengan peruntukan di dalam peraturan-peraturan majlis mesyuarat. Selain itu, jelas Tan Sri Muhyiddin, wujud juga keperluan untuk mengambil kira mengenai persiapan Parlimen bagi urusan persidangan secara fizikal itu sendiri, termasuklah aturan tempat duduk ahli Parlimen yang perlu mematuhi prosedur operasi standard SOP yang telah ditetapkan. Saya harap rakyat faham ini bukan soal nak menafikan hak ahli parlimen ataupun nak apa menyanggah kenyataan yang di-Tuan Agong atau raja-raja. Saya faham tanggungjawab sebagai Perdana Menteri besar, tapi saya kena berlaku adil supaya jangan nanti timbul isu-isu dan masalah kemudian yang menyebabkan kerajaan tidak boleh nak menguruskan soal sebegitu. Jadi ini satu perkara yang harapnya rakyat akan faham dan menunggu. Bukan sengaja cari jalan nak delay, takut ada usul, undi tak percaya. Saya tak pernah takut. Saya dah dekat 40 lebih tahun dalam Parlimen. Itu semua Allah menentukan. Menang, kalah, jadi kerajaan, tak jadikan. Tapi yang penting kita nak tempuh sekarang ini soal nak menyelesaikan masalah yang kita hadapi sekarang ini. Apa dia? Masalah COVID. Tambah Perdana Menteri, beliau bukan sahaja dinasihati Menteri Undang-Undang tetapi juga oleh Peguam Negara supaya tindakan beliau dan kerajaan selari dengan Perlembagaan Persekutuan. Beliau bercakap demikian selepas melakukan lawatan ke Pusat Pemberian Vaksin PPV, Pusat Konvensyen Kuala Lumpur.